عليكم ورحمة الله وبركاته. Di dengar tangisannya penuh rasa iba, takkan melanda di jiwa sengsara. Dia dalam banyak berlindung selain daripadanya. Pergerakan juga saya rasa bagus, tidak ada masalah dan cuma
yang kurang hanyalah senyuman saja. Okey. Kalau awak punya senior tahun lepas yang ada kat sini tu, dia menyanyi sambil senyum. Tahun lepas, abang ingat? Dia ada kat sini kan? Ada. Abang ingat muka dia. Okey. Okey. Jadi sebab senyuman anda itu, walaupun awak nampak macam kecil, dia mempengaruhi persembahan keseluruhannya. Kita berada di pentas, kita jangan nampak tension, jangan nampak terfikir pasal lirik, jangan nampak fikir pasal pergerakan. Kita kena enjoy the show, enjoy the song that apa ni kita nyanyikan. Jadi itu pesanan saya. Cumanya untuk bersaing di peringkat kebangsaan, sekiranya awak layak peringkat kebangsaan, awak perlu beat dulu senior-senior awak. Hari ini belum lagi boleh mengalahkan mereka. Okey, itu saja. Terima kasih. Kamu pun dah bintang nasyid mu'min, ubat gigi mu'min, al-miswak mu'min. Jadi kenalah tonjolkan keputihan gigi. Di dalam kategori suara utama tiada apa-apa teguran ketara, kerana saya menampakkan solo tidak menampakkan apa-apa sebarang yang membolehkan saya untuk bagi apa-apa teguran. Cuma mungkin boleh diperbaiki lagi kalau boleh berkosidah. Kosidah, sebab lagu ni mungkin boleh sesuai untuk diselitkan dengan alunan-alunan kosidah barangkali untuk persembahan yang akan datang, insyaAllah. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Mak cakap nak menjuarai satu pertandingan senang, tapi nak mempertahankan kejuaraan itu susah, betul tak? Okay. Itu mak cakap, bukan mak cakap lah, memang dah termaktub kan? Ya, betul. Okey, Asyams, memang sedap. Saya tak dapat komen apa-apa, memang sedap. Segi blend tu, dia dah blend lah. Cuma bagi saya ada tempo, sedikit tempo lah, sikit je. Kalau tempo tu bagus, saya rasa benda tu boleh lagi perfect. Sebab bila dah sedap tu, saya rasa dah sedap lah. Tapi nak perfect tu, kena usaha lagi naik. Saya rasa kalau saya sendiri pun nak bertanding anda, saya pun kalah lah kalau zaman saya dulu. Okay, jadi tanya, memang sedap? Okay, masalah. Terima kasih daripada kumpulan Asyam. Terima kasih. Jadi kalau kita kata terima kasih tu maksudnya kita silakan berkata.